bang. Besar besar bang. Besar bang, GT bang. Drag penuh eh. Tak apa. Lain, GT. Slow. Besar. Besar. Pelan-pelan, relax je. Drag jalan kan? Okey, tak apa. GT tak ada hal. Ikan atas tak ada hal. Pelan-pelan, jangan apa-apa. Rasa kuat kan? Shoulder nak keluar tu. Nanti botol rot. Lapan dalam tangan. Lapan, milan. Kalau sibuk, turun dulu. Sibuk. Masuk bawah pula. Celup bro tu. Janji drag kau pun jalan tak apa. Bro tu celup. Jaga basah ni. Kayu. Besar bang. Kayu. Ni mata kain besar kecil? Besar. Anjing. Suka nanggut ni. Ah. Pelan-pelan. Full. GT kan? Ini cari. Slow, relax. Letih. Ya, bang. Bang, malam ni kita pergi masak jom. Yes. GT. Double hook. Tadi yeah. Sama. Ada. Tu anu caru. Caru. Awak dah keluar dah. GT bagak. Epek. Drop. Okey. Lewat sekali. Lengan dah keluar ni. Saya apa tu? Hei bang. Pati. Tengoklah. Orang kira-kira. Baiklah, Jai.